Kejohanan Squash Individu Asia AIC di Hong Kong, Persatuan Raket Squash Malaysia, SRAM optimis dengan kemampuan 8 wakil negara untuk menghadiahkan dua gelaran juara menerusi kategori lelaki dan wanita. Naib Presiden SRAM, Sharon Wee berkata keyakinan itu berdasarkan prestasi semasa barisan atlet negara. Setakat ini program squash berjalan dengan lancar. Of course junior dan juga senior kita sentiasa bersiap sedia. Ada yang bermain di luar negara, ada yang bersiap sedia untuk Asian Individual Championship, dan itu adalah harapan kita untuk menang dalam kedua-dua kategori. Atlet lelaki yang bakal menggalas cabaran negara ialah juara bertahan Eng Yen Yao, Ivan Yuan, Muhammad Adin Idraki Bahtiar dan Muhammad Syafiq Kamal. Manakala atlet wanita terdiri daripada Rachel Arnott, Aifa Azman, S. Siva Sangari dan Nur Aina Amani Ampande. Kejohanan yang bermula dari 6 hingga 10 Jun itu merupakan pentas persediaan bagi atlet negara bagi menghadapi Sukan Asia di Hangzhou, China pada September ini.